Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay guys, so for our third video for today, ini adalah Euro Australian Dollar. Eh, e, uh, EU AUD. Ah, uh, EU AUD. Okay, so currently, eh, kalau anda ingat lagi, saya ada, oh, saya ada tulis dalam uh, kita punya Discord. Jap, eh, saya just balik ni. Okay, so basically ini adalah satu uh, breakout. Eh, daripada this channel ataupun uh, this triangle sorry daripada this triangle dia break dia retest 1 2 3 kali boom dia break so technically memang ini bearish lah eh. so saya pun nak masuk sell ni saya dapat masuk sambil here lepas tu dia turun balik kan saya dah close kat sini dan dia turun lagi rendah Okay, so kalau kita tengok near support untuk pair ini letaknya kalau kita ambil low kat sini guys sini Even di slow ni saya boleh panjangkan lagi sebenarnya. Saya ambil yang ini. Ah, ini boleh lah. Okay, saya ambil yang ni lah. Okay. There you go. See. So 1.5850. Eh? Dan kalau anda perhatikan dekat sini. Okay. Ini boleh jadi area resistant untuk price. Okay. Untuk price. So kalau katakan saya nak sambung sell. Saya nak sell. Saya kena tunggu pullback lah. So most likely price ini boleh sampai 1.6150 Ataupun yang ini Ah, ha, ni lebih cantik kan 1.6218 So again anda boleh tunggu di time frame yang besar Daily macam ni Ataupun boleh buka time frame yang kecil Macam H4 ataupun H1 Okay Saya masukkan moving average sekejap Saya gunakan 10 uh, Saya gunakan 20 dulu Sekejap eh kita nak tengok kat mana 20 dia Okay, there you go. 20 dekat sini. So, basically 10 dekat bawah lah. Boleh tak? Uh, biasa masukkan lagi. 10. Okay, biasanya saya pakai 10-20. Eh? 10-20 EMA. Sebab kadang-kadang tu orang tanya saya kan. Apa yang saya pakai? Moving average setting apa? Saya pakai 10-20. Okay. Okay. See? So, kalau kita tengok dekat 10-20 ni, nampak tak area 10 ni dijadikan area sub Pot, sorry, resistance yang cantik untuk price. See? Dia kena turun. Kena turun. Alright. So mungkin apa yang boleh berlaku ialah price akan retrace masuk ke 1.6150. Tengah-tengah dekat area kita punya slope ni. Eh? Lepas tu baru dia turun balik. Nice. Eh? Kalau macam tu cantik. Atau tetap boleh gunakan time frame H4 sebagai contoh. Kita cari tempat mana ada imbalance yang cun-cun. Sekejap eh. Saya buang ni kejap. Okay. So ini ada satu area yang cantik kan ni. H4. H1. Ah Ini. Paling tidak pun dekat sini guys. Eh. Ada satu imbalance dan uh, supply. Yes. Paling tidak pun supply dekat area sini. Satu point ni. Dekat sini. Eh. Ngam-ngam lah. Betul-betul bawah dekat area 1.6150 ni lah. Ha, so mungkin price tak sampai dekat atas tapi dekat area sini tuan-tuan dah boleh standby untuk masuk sell position. Okay. Atau kalau dia tak sampai sini apa yang mungkin berlaku? Ni kita nak sell eh. Bukan kita nak buy eh. So kalau tak jadi macam tu eh. Mungkin juga tuan-tuan nampak dia akan create macam ni. Ha, macam satu apa nama ni ha, bearish flag. Ha, sebagai contoh kan eh. So mungkin dia akan retest satu lagi Mas naik balik lepas tu break ke bawah. Mungkin. <coughs> okay. So benda macam ni boleh berlaku. Tapi imbalance dekat sini eh. Ha, ini besar. Imbalance ni. Dia baru ambil sikit je. So kalau saya letak imbalance punya uh, indie direct, dia akan tunjukkan. Jap ada tak dia tunjukkan. Hmm. Oh tak ada. Eh? So basically ini imbalance dan dia dah mitigate satu dua kalilah. Ah, ha, tapi kat sini kalau anda virtually pun tengok tanpa menggunakan indikator pun anda tahu dah. Eh, sini ada area yang belum di-fill lagi. Eh, belum di-fill oleh buyer. So kalau dekat time frame H4 pun dia tak tunjukkan lah. Tapi still area supply yang sama. Ah, ha, so kita dah boleh standby lah guys. Eh, sini eh, 1.6150 as resistance ataupun supply. Okay, supply order block area. Okay, so idienya ialah saya nak sell juga dekat euro Australian dollar. Ni. Now, kalau katakanlah ha, tak jadi, tiba-tiba eh, kan, uh, euro kuat ke apa eh? Maksudnya apa? Price ni kena naik and break and uh, sorry, break and close above this support area. Betul tak? So kalau dia boleh break and close above the support area, maksudnya this whole breakout ini dia akan jadi macam satu fake out. Si? Ah, so ini kita kena perhatikan lah. cuma mungkin ada akan ambil masa sikit. Eh, mungkin bukan hari ni, dua, tiga hari lagi kan. Eh? Pam, dia break atas ni. So kalau macam tu guys, yang ini akan jadi fake out. Eh, yang ni akan jadi fake out. Eh? Cabaran ni ialah next resistance ni dekat. Dekat gila dengan price. Ah, tapi it's a good step yang mana kita janganlah dengan dia nak sell pula. Kalau dia dah close atas ni. Betul? Ah, ha, so dia akan negate the idea yang kita nak sell dekat euro USD. So mungkin price tu boleh naik sampai sini. Dekat sini baru kita nampak signal. Ha, then dekat sini baru kita sell. Atau kalau katakan price tu naik lagi above this area. Yang itu memang dah cari buy je lah tuan-tuan. Jangan cari sell. Kalau tak memang tuan-tuan cari pasal. Okay. So itu saja untuk euro Australian dollar. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.